sama saya nak buat video boleh? Hari ni saya akan buat video pasal tengok laptop. Siapa yang buat video pasal siapa tengok laptop banyak kan? Nanti korang punya mata, nanti korang sendiri akan macam korang macam tak nampak. Lah, saya pernah nampak satu video dia budak kecil lagi dia tak boleh lepas dia punya handphone. Sebab apa tahu? Sebab dia tengok lama sangat, dia berjalan dia tak boleh lepas pun. Dia macam sambil berjalan sambil pegang. Lepas tu dia memang macam teruk jadinya lah. Kita memang tak nak kan semua jadi macam gitu. So korang jangan tengok laptop dan komputer banyak-banyak. Okay. Ataupun yang paling banyak. Ataupun TV. TV okey lagi, tapi janganlah tengok banyak-banyak sangat kan. Tapi TV pun okey. TV, saya tak tahu. Saya rasa TV dia pun gadget lah. Saya pun tak tahu lah. Handphone pun sama. Mak dengan bapa je yang boleh tengok handphone. Yang lain semua anak-anak tu memang tak boleh tengok lah. Okay, bye. See you. Semua ingat video ni korang kena like dengan share dengan subscribe. Okay, bye.